Ikan ya. Sudah mah. Ikan 9. 9. 9 Dek, awas sengat dia tu dek. Allah dilepas ke dia bang. Awasnya kau dek dengan yang mana? Dengan tali yang hitam nanti. Besar ni bang. Alhamdulillah, syukur. Ikan. Udang. Hah? Ikan duri dek. Telur dek. Lepas banget. Antar makan nih. Apa sih kau nak gini? Ya, gitu. Ketimang dulu. Pindah. Kuat juga tu bang.